Selamat pagi, salam sejahtera dan salam Malaysia Menani. Nama saya Nadia Tasha. Saya bersekolah di Sekolah Jenis Kebahasaan Cina Chunghua Angkeli. Kod sekolah saya ialah YCC 2301 dan saya murid tahun lima pada tahun ini. Pada hari ini, saya akan membawakan sebuah kisah pengembaraan yang penuh dengan keajaiban dan keberanian. Tajuk cerita ini ialah Pengembaraan di Pulau Rusia. Penulis cerita ini ialah Enid Beton. Buku ini asalnya diterbitkan pada tahun 1938 dan diterbitkan semula pada tahun 1981. Buku ini mengandungi 202 buku surat. Saya amat tertarik dengan jalan cerita yang saya yang menebarkan dan ada di babak-babak cerita yang seolah-olah membawa saya pengembara bersama. Begitulah menariknya cerita yang saya akan sampaikan sebentar lagi. Namun cerita ini saya adalah dalam versi bahasa Malaysia dengan sedikit perubahan dari cerita asal Enid Blyton. Itu, saya berharap cerita ini dapat memberi inspirasi dan semangat kepada kita semua. Marilah kita hadiri bersama-sama. Pulau Rusia di tengah lautan tempat misteri penuh keindahan. Aiman pemuda penuh keberanian. Memulakan kisah penuh pengorbanan. Di satu sudut dunia, tersembunyi sebuah pulau yang tidak pernah diketahui oleh manusia. Pulau ini dikenali sebagai Pulau Rahsia kerana keindahannya luar biasa dan misteri yang menimutinya. Pada satu hari, seorang pemuda bernama Aiman yang gemar membarah Ber, berpeluang telah menemui peta lama yang menunjukkan lokasi Pulau Rahsyad tersebut. Tanpa membuang masa, Aiman memutuskan untuk memulakan pengembaraan untuk mencari pulau itu. Aiman belayar mengharungi lautan luas. Setelah beberapa hari bertarung dengan ombak yang besar dan angin yang kencang, Akhirnya, Aiman tiba di hadapan sebuah pulau yang penuh dengan kehijauan. Setibanya di pulau itu, Aiman terpegun melihat keindahan yang tidak pernah dia saksikan sebelum ini. Ketika sedap mengembara di tengah-tengah hutan pulau itu, Aiman tiba-tiba terdengar suara tengisan halus. Dia segera mencari puncak suara itu dan menemui seorang gadis yang cantik dengan berpakaian berwarna wanit sedang menangis di tepi sungai kecil. Gadis itu memperkenalkan dirinya sebagai Putri Maya, penjaga pulau rahsia. Putri Maya menceritakan bahawa pulau itu sedang berada bahaya. Seorang hari sihir jahat bernama Sarah telah mengutuk pulau itu, menyebabkan banyak keindahan alamnya Mula layu dan binasa. Hanya seseorang yang berhati murni dan berani saja yang dapat mematahkan sumpahan tersebut. Aiman dengan semangatnya membara bersetuju untuk membantu Putri Maya. Bersama-sama mereka mencari bunga janda yang boleh mematahkan sumpahan Sarah. Bunga tersebut dikatakan terletak di dalam gua yang tersembunyi yang dijaga oleh naga besar. Setelah melalui pelbagai rintangan dan cabaran, mereka akhirnya berjaya menemui gua yang dimaksudkan. Dengan kebijaksanaannya, Aiman berjaya meyakinkan lega bahawa niat mereka adalah untuk menyelamatkan pulau, bukan untuk merosakkannya. Naga itu pun memberikan bunga jendah kepada Aiman dan Putri Maya dengan pantas mereka kembali ke pusat pulau dan menggunakan bunga jena untuk mematahkan sumpahan Sarah. Secara ajaib, pulau itu kembali pul pulih. Dan keindahannya pulih seperti sedia kala. Putri Maya sangat terima kasih kepada Aiman dan memberinya beru hadiah berupa sebuah batu permata ajaib yang boleh membawanya pulang ke mana saja dia mahu. Aiman pulang ke kampung halamannya. Dengan hati yang penuh gembira dan bangga, dia berkongsi cerita pengembaraannya di Pulau Rasya kepada semua penduduk kampung. Begitulah cerita keberanian Aiman menjadi legenda. Salah satu pengajaran dari cerita ini ialah ia memberi inspirasi dan semangat kepada mereka untuk sentiasa berani menghadapi cabaran dan mengekalkan hati murni. Dengan ini, saya akhiri cerita saya dengan serangkap pantun. Anak Ana merpati disambar helang, terbang ke titik dalam rumah. Harimau mati meninggal belang, Malaysia mati meninggal nama. Sekian, terima kasih.